Okay, selamat pagi. Assalamualaikum guys. Welcome to my channel. So, hari ni plan aku kita nak pergi ngopi di aku duduk di Star, di area Star ni. So, kedai mana aku nak pergi tu nanti hampa akan tahu. So, ni first time aku buat vlog menggunakan Gopro 8. So, ni baru belilah. So, kita nak try tengok macam mana dia punya gambar apa semua. So, stay tune guys. So kedai apa yang aku nak pergi, so nanti ikut bersama saya lah. Yang tu kena ikut lah. Kalau tak ikut tak tahu kan. Okay. So hari ni hari Khamis. Hari Khamis. Hari apa bulan lah. Hari ni 9/1. So selamat tahun baru. Kalau aku tak terlambat, selamat tahun baru. Alhamdulillah nampaknya cuaca cun hari ni. Cuaca just nice. So harap sampai ke petang lah, okey kan. Tapi dah lama tak hujan actually kat Belah Star ni. Sampai nampak bank Islam kat sini. Tu kita boleh nampak bank Islam kat atas ni. So lawan, oi brother ni relax sangat ni, tak pakai baju. Brother ni relax sangat, tak pakai baju ni. So ni lah kedai dah, kopi roti. Kedai kopi dan sandwich. Oh dia Bismillah. Buah mula Muqaddimah. saya nak latih hot yang hot. terbaik ya.